Assalamualaikum, apa khabar semua? Terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya. Saya harap anda semua berada dalam keadaan sehat dan bahagia selalu. Insya Allah. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan dua kisah seram. Tanpa membuang masa, jom kita teruskan dengan kisah pertama. Untuk kisah pertama ni saya akan gunakan nama samaran Sofia. Kisah ni berlaku pada tahun 1989 di sebuah kampung di Batu Pahat, Johor. Masa tu, arwah atuk dan juga nenek Sofia masih lagi ada. Kampung Sofia ni sepanjang jalan nak ke rumah atuk dia tu, di kiri dan kanan jalan ada ladang kelapa sawit ha, dan banyak kebun-kebun getah. Rumah penduduk di kampung tu semuanya jauh, berselang dengan kelapa sawit dan pokok-pokok getah memang susahlah nak tengok rumah yang jenis berdekatan ataupun bersebelahan. Untuk nak sampai ke rumah Atuk Sofia, jarak dari Jalan Raya Utama lebih kurang 2km. Berdekatan dengan rumah Atuk Sofia cuma ada 3 buah rumah saja. Itu pun dikelilingi dengan pokok-pokok besar. Lepas sekitar 300 meter barulah jumpa rumah yang lain. Kisah ni berlaku masa Sofia baru habis SPM dan dihantar oleh mak dan ayah dia ke rumah atuk dan nenek untuk bercuti. Sambil bercuti tu Sofia bolehlah temankan atuk dan juga nenek dia. Masa tu mak cik Sofia dan anak-anak dia pun ada tinggal bersama dengan atuk dan nenek. Mak dan ayah Sofia berpesan supaya Sofia tinggal dekat rumah atuk tu untuk beberapa minggu sebab mak dan ayah Sofia tahu kalau Sofia tinggal lama dekat sana nenek dan juga atuk akan gembira sebab si Sofia ni boleh dikatakan cucu kesayangan diorang. Setiap petang Sofia suka keluar berjoging di sepanjang jalan kampung. Sofia akan keluar bersama-sama dengan sepupu dia. Sebelum maghrib, Sofia akan balik ke rumah. Sebab atuk dia dah pesan, jangan jogging sampai maghrib. Bahaya. Bila atuk Sofia dah pesan macam tu, Sofia ni hormat lah. Ha, dia pun uh, ikutlah apa yang atuk dia pesan. Setiap kali dia keluar pergi jogging tu, sebelum maghrib, mesti dia akan balik ke rumah. Dah tiga hari berturut-turut, Sofia pergi jogging. Sepanjang tiga hari tu memang tak ada apa-apa yang berlaku. Pada hari keempat, Sofia tinggal dekat sana. Sofia tak pergi jogging. Sebab makcik dia ajak pergi ke kedai di luar kampung Kedai yang dia orang pergi ni jauh Di jalan besar Jadi Sofia dan makcik dia ni Pergi ke kedai tu dengan menaiki motor Pada awalnya makcik dan juga Sofia memang nak balik awal Sebelum maghrib Tapi masa nak balik daripada kedai tu Makcik Sofia terpaksa singgah di rumah mak sedara dia Yang juga nenek sedara kepada Sofia Nenek sedara Sofia tu tinggal tak jauh daripada kedai yang dia orang pergi disebabkan terlalu asyik berbual makcik kepada Sofia ni tak perasan yang waktu dah lewat macam biasalah dekat kampung kan kalau dah jumpa tu memang membawang lah macam-macam benda lah cerita cerita pasal jiran, suami jiran lepas tu kucing-kucing peliharaan jiran semua benda dia orang cerita orang tu kahwin dua, orang ni bercerai macam-macam benda lah masa tu memang dah betul-betul lewat dah nak masuk maghrib masa tu Sofia terus cuit makcik dia dan ajak balik Lepas tu makcik dan Sofia mula minta diri nak balik Masa nak balik tu, Sofia minta izin daripada makcik dia untuk bawa motor Dan Sofia suruh makcik dia boncing kat belakang Makcik Sofia ni ikut je lah Masa tu, memang laju Sofia bawa motor sebab dah lewat Keadaan sekeliling menjadi makin kelam Bila dah hampir nak sampai kat rumah atuk tu dia orang berdua ada melalui satu kawasan kelapa sawit Milik seorang Pak Haji ni Sofia kenal lah Pak Haji tu Samalah dengan mak saudara Sofia Dua-dua kenal. Siapa pemilik kebun kelapa sawit tu? Dari jauh Sofia ada ternampak seorang lelaki tua. Daripada anggaran Sofia, orang tua tu mungkin dalam kalangan umur 60-an. Lelaki tu kelihatan sedang berjalan masuk ke dalam kebun kelapa sawit di sebelah kiri jalan yang Sofia dan juga makcik dia lalu. Sofia masih lagi ingat apa yang pak cik tua tu pakai masa tu. Pak cik tua tu pakai baju pagoda putih, kain pelekat yang dah nampak lusuh dan tali pinggang yang berwarna hijau yang selalu orang-orang tua pakai. Dengan sekali pandang, memang dah boleh cam lah siapa orang tua tu. Orang tua tu tak lain tak bukan adalah Pak Haji, pemilik kebun kelapa sawit tu. Masa Sofia dan juga makcik dia sampai di kawasan yang Pak Haji tadi masuk, Sofia dan juga makcik dia kedua-duanya tengok ke arah tu. Arah yang sama, tempat Pak Cik tua tadi masuk. Tapi dia orang berdua tak nampak dah Pak Haji tu. Masa tu, Sofia tak fikir apa-apa yang pelik. Sebab pada fikiran Sofia, Mungkin Pak Haji tu berjalan laju Boleh jadi dia nak cepat ke surau ha, Sebab dia nak maghrib pada masa tu Sofia pun teruskan menunggang motor Sampailah ke rumah Atuk Sampai di rumah Atuk Atuk dah menunggu di laman rumah Masa tu memang Atuk membebel lah Dia tanya Sofia dan juga makcik ha, Kenapa lambat sampai Makcik Sofia pun ceritalah Apa sebabnya ha, Dia singgah dekat rumah mak saudara tu tadi Bersembang ha, Lepas tu tak sedar hari dah nak maghrib Tak lama lepas tu Makcik Sofia terdiam seolah-olah dia baru teringat sesuatu. Lebih kurang 10 minit lepas tu, Makcik Sofia bertanya sesuatu kepada Sofia. Dia tanya, adakah Sofia nampak orang yang masuk ke dalam kebun kelapa sawit tadi? Sofia pun jawablah, nampak. Ha, bila Sofia jawab macam tu, Makcik Sofia terkejut. Bila nampak reaksi Makcik Sofia terkejut macam tu, Atuk pula bertanya kepada Makcik Sofia. Ha, dia tanyalah kenapa. Sofia pun sama. Dia pelik tengok keadaan apa Makcik dia. Kenapa jadi macam tu? Lepas tu Makcik Sofia bercakap dengan Atuk. Dia cakap, Pak Haji balik jenguk kebun kelapa sawit dia. Atuk Sofia cuma tersenyum. Sofia pula bingung. Dia jadi tertanya, tanya apa yang dah jadi? Masa tu nenek Sofia pun ada. Sofia ni terdengar nenek dia membebel. Sofia pun tanyalah nenek dia. "Ha, kenapa, ni? Nenek Sofia pun bagi tahu Sofia. "Pak Haji yang kamu dan juga Makcik kamu nampak tadi dah meninggal." Ha, dah 6 bulan dia meninggal Bila Sofia dengar nenek cakap macam tu bulu roma dia semuanya berdiri Terus Sofia masuk dalam rumah Dia tutup semua tingkap dan juga pintu Sejak hari tu, Sofia dah tak keluar berjoging lagi Sofia call mak ayah dia dan dia minta dia orang datang ke kampung tu ambil dia balik semula ke rumah Tak sampai seminggu ha, terus Sofia balik sebab Sofia terlampau takut ha, dan asyik terbayang-bayang je kelibat Pak Haji tu Tapi, itu cerita lama Kampung Sofia sekarang ni dah ada banyak perubahan kampung tu dah makin ramai penduduk dan dah ada macam-macam kemudahan jadi suasana dekat situ memang dah tak seram macam dululah daripada kisah yang dialami Sofia ni mungkin apa yang dia nampak tu adalah korin ataupun jelmaan makhluk halus yang menyerupai wajah Pak Haji pemilik kebun kelapa sawit tu Di Batu Pahat Johor, ada sebuah kampung yang menyimpan satu kisah misteri kampung tu dibuka oleh seorang lelaki yang dikenali sebagai Haji Senawi seorang peneroka daripada Indonesia pada tahun 1876 Masa mula-mula perkampungan tu dibuka, nama asal yang diberi untuk kampung tu adalah Kampung Haji Senawi. Kemudian, mereka menemui satu kawasan dalam perkampungan tu yang terdapat selonggok batu besar berwarna putih. Ada batu yang bersaiz besar dan di sekeliling batu besar tu dipenuhi dengan batu-batu yang bersaiz kecil. Semuanya berwarna putih. Selepas penemuan tu lah, nama kampung tu ditukar menjadi kampung batu putih. Dikatakan sewaktu awal penemuan dulu, jumlah batu-batu yang berwarna putih tu tak sebanyak sekarang. Orang dulu-dulu kata, batu putih tu boleh beranak pinak dan menjadi banyak. Sampailah jadi seperti sekarang. Menurut kata orang tua-tua di kampung tu, kawasan batu putih tu ada penjaga. Kononnya, ada satu bangsa makhluk halus yang berkampung dekat situ. Sebab itulah, banyak kisah-kisah misteri yang berlaku di kawasan batu putih tu. Kawasan batu putih ni terletak di tepi jalan dalam ladang kelapa sawit di Parik Sulong berdekatan dengan tangki air ada papan tanda dekat situ yang tertulis batu putih dekat situlah lokasi longgokan batu putih tu berada dulu-dulu selalu orang kata kalau ada sesiapa yang menunggang motosikal dan lalu dekat situ enjin motor yang ditunggang tu akan mati secara tiba-tiba ha, dan tanpa sebab bila motor tu ditolak dan dah lepas daripada kawasan batu putih tu enjin motor tu akan hidup semula ada juga cerita tentang penduduk yang pernah nampak api menyala. Ha, api menyala besar di kawasan Batu Putih tu. Daripada jauh dah boleh nampak. Api tu menjulang tinggi seolah-olah macam ada kebakaran besar. Tapi bila orang dah pergi dekat situ untuk tengok, tak ada apa-apa pun dekat situ. Ha, tak ada langsung kesan terbakar. Bukan itu saja. Pernah juga penduduk kampung sekitar kawasan tu ternampak ada satu pusaran puting beliung gegasi yang keluar daripada arah batu putih tu. Tapi tak lamalah dia orang nampak puting beliung tu. Puting beliung tu lenyap macam tu je Hilang daripada pandangan Pernah juga satu masa dulu Ada seorang penduduk ni Dia nak pergi ke kebun pada awal pagi Melalui kawasan batu tu Bila sampai dekat kawasan batu tu Dia kehairanan Sebab dia nampak Dekat kawasan tu penuh dengan orang ramai Dia memang dah selalu lalu dekat kawasan tu Tapi tak pernah nampak orang ramai macam tu Bila dia masuk lebih dalam ke kawasan batu putih tu Sekali lagi dia terkejut Dia nampak ada banyak rumah Seolah-olah ada satu perkampungan dekat kawasan tu. Bukan saja rumah banyak, orang pun ramai dekat situ. Tapi yang peliknya, seorang pun dia tak kenal. Padahal orang ni memang penduduk setempat. Kalau ada perkampungan dekat dengan kawasan tu memang dia tahu dan sekurang-kurangnya dia akan kenal beberapa orang di kampung tu. Tapi ini lain. Dia langsung tak kenal siapa-siapa dekat situ. Bila dah berada dalam keadaan macam tu, dia mula rasa tak sedap hati. Dia pun cuba cari jalan keluar, tapi dia tak jumpa jalan keluar. Dia seolah-olah dah sesat dekat kawasan tu. Tapi dia tak putus asa Dia cari lagi, dia usaha lagi Akhirnya dia pun berjaya keluar daripada kawasan tu Tapi bila dia dah berjaya keluar daripada perkampungan tu Rupa-rupanya dia tengok hari dah gelap Dah nak berangsur malam pada masa tu Lebih aneh lagi bila dia berpaling semula Melihat ke arah perkampungan yang ada ramai penduduk tadi Perkampungan tu dah hilang Tak ada satu pun rumah dan tak ada seorang pun penduduk dekat kawasan tu Yang ada hanyalah semak belukar dengan suasana yang gelap disebabkan sejak daripada dulu lagi banyak kisah-kisah misteri yang berkaitan dengan batu putih di kampung tu ramai pula pihak yang mengambil kesempatan melakukan perbuatan kurafat dekat situ ada yang datang buat pemujaan ada yang nak minta nombor ekor yang nak cari harta puja semangat dekat situ dan macam-macam lagi tapi sekarang dah tak ada lagi orang datang buat perkara macam tu sebab penduduk setempat dah jaga tempat tu elok-elok diorang selalu buat gotong royong bersihkan tempat tu dan setiasa buat pemantauan sebab dia orang tak nak ada aktiviti kerafat lagi dilakukan di kawasan tu. Penduduk setempat nasihatkan supaya jangan cuba ambil batu di kawasan tu sebab dah pernah berlaku ada orang ambil anak-anak batu dekat situ. Esoknya orang tu datang balik dan kembalikan semula batu-batu yang dia ambil dan letak di tempat asal. Katanya dia tak tahan dengan macam-macam gangguan yang dia terima bila bawa balik batu tu ke rumah. Ada satu lembaga datang menjelma dalam bilik dia dan minta dia pulangkan semula batu tu ke tempat asal. Setakat itu saja video saya pada kali ini. Saya harap anda semua terhibur. Jika anda suka video ni, jangan lupa like, share dan komen video ni. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video saya yang seterusnya. Bagi anda yang nak berkongsi kisah seram, boleh hantar ke alamat email yang tertera dekat bawah. Janganlah takut kepada makhluk, tetapi takutlah kepada pencipta sekalian makhluk. Semoga kita bertemu lagi di video saya yang seterusnya. Insya Allah. Assalamualaikum.